Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jomlah murid-murid, sama-sama kita membaca surah Al-Fatihah sebagai membuka majlis ilmu kita pada hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Baiklah murid-murid, pada hari ini insya-Allah Ustazah akan meneruskan kelas kita dengan adab bagi tahun 2, yang mana adab tajuk adab bagi tahun 2 ini Ustazah ambil di sini iaitu berkenaan dengan doa. Okey, tajuk yang kita nak tahu hari ini dan yang kita nak dalami pada hari ini adalah perkenankan doaku. Ya, doa ni sangat penting kerana ia adalah permintaan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jom kita lihat apakah yang terdapat dalam tajuk perkenankan doaku ini. Perkenankan doaku. Perkenankan doaku di sini ialah kita memohon agar Allah menerima doa kita. Jadi kita nak doa kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita kena jaga adab dia. Bukan kita berdoa secara suka hati kita. Tak boleh, tapi kita haruslah ataupun kita hendaklah menjaga adab-adab berdoa agar doa kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Ini adalah contoh cara orang berdoa, ya. Kedudukan dia orang berdoa macam mana. Ini antara contohlah. Banyak lagi sebenarnya contoh-contoh orang berdoa ni, tapi Ustazah ambil yang ini hari ini. Tak apa, kita tengok sahaja contohnya. Okey. Contoh doa yang dibaca sini. Ya Allah, rahmatilah kami, ibu bapa dan guru-guru kami. Kurniakanlah kami ilmu yang bermanfaat, amalan yang diterima dan kejayaan di dunia dan juga di akhirat. Jadi itu adalah contoh doa yang biasalah, doa masyhur yang biasa kita guna. Ustazah, boleh ke berdoa dalam bahasa Melayu? Boleh, tidak ada masalah, asalkan doa yang kita baca itu, doa yang kita pohon kepada Allah atau permintaan yang kita pohon kepada Allah tu kita faham. Jadi tak ada masalah, ya. Jangan risau. Boleh berdoa dengan menggunakan doa bahasa Melayu. Baiklah murid-murid, di sini kita nak lihat apa yang dikatakan sebagai doa tu. Kita biasa dengar perkataan doa, tetapi kita tak tahu apa dia doa. Apa ya doa tu? Kita tak tahu. Tapi kita biasa dengar. Jadi hari ni kita nak tengok apakah yang dimaksudkan dengan doa. Doa ialah perbuatan hamba memohon sesuatu kepada Allah. Apa dia kata? Perbuatan hamba memohon sesuatu kepada Allah. Hamba tu siapa? Kitalah hambanya. Memohon sesuatu, kita minta. Minta apa yang kita perlu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita minta dengan Allah. Okey? Jadi itulah yang dikatakan sebagai doa. Permohonan kita, permintaan kita dengan Allah. Contoh yang kita tengok tadi kan, ya Allah, kurniakanlah kepadaku ilmu yang bermanfaat. Kurniakanlah kepadaku kejayaan di dunia dan di akhirat. Benda tu kita minta. Minta dengan siapa? Kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, seterusnya tuntutan berdoa. Kenapa ya kita disuruh berdoa?
Kenapa? Tuntutan berdoa. Kita digalakkan berdoa. Kita disuruh berdoa disebabkan ada ada perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita melaksanakan ataupun supaya kita memohon kepada Allah, supaya kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam suratul Ghafir, iaitu a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah berfirman, maksudnya Tuhanku telah berkata, berdoalah kamu, niscaya aku perkenankan. Jadi Allah dah kata berdoalah, Allah suruh kita berdoa. Sebab apa? Bila kita berdoa, niscaya insya-Allah Allah akan makbulkan, Allah akan perkenankan doa kita. Sebab tu dikatakan doa itu permintaan. Bila kita minta dengan Allah, insya-Allah permintaan kita Allah akan tunaikan. Okey, faham ya? Okey, tadi kita dah tahu apa dalil yang menyuruh ataupun menuntut supaya kita berdoa. Setelah kita tahu apa itu doa, maka kali ini jomlah sama-sama kita melihat tata cara berdoa. Bila sebut tata cara berdoa ni ialah adab dia, lepas tu cara dia, macam mana kita nak berdoa ni. Kita boleh berdoa ikut suka hati kita ke? Boleh berdoa dekat mana-mana ke? Okey. Jadi kita nak mendapatkan doa yang diberkati, doa yang dimakbulkan, doa yang diperkenankan ni, kita hendaklah mengikut tata cara dia ataupun cara-cara yang dianjurkan supaya kita lakukan ketika kita berdoa. Okey, yang pertama, yang utama ya, sangat penting ya, kita berdoa dengan niat doa kita tu hendaklah ikhlas. Kita hendaklah ikhlas dalam berdoa. Kalau kita berdoa tak ikhlas, agak-agaknya Allah nak perkenan tak doa kita. Jadi yang pertama, ikhlaskan niat kita dalam berdoa. Kemudian kita berdoa, kita hendaklah berada dalam keadaan berwuduk. Lebih baik kalau kita berdoa ketika kita berwuduk. Ini lebih afdal. Kalau Ustazah, tak boleh ke berdoa kalau kita tak berwuduk? Boleh, tapi kita nak doa yang diperkenankan, doa yang elok, doa yang baik, doa yang berkualiti. Mestilah kita jaga adab-adabnya. Kemudian yang seterusnya, semasa kita berdoa, kita hendaklah menghadap ke arah kiblat. Berdoa hendaklah menghadap ke arah kiblat. Kita menghadap kiblat. Okey, boleh je kalau kita tak ada kiblat kan? Boleh. Tapi tadi kan Ustazah dah cakap, kita nak doa yang diperkenankan, doa yang berkualiti, doa yang dimakbulkan. Jadi kita kena ikutlah cara yang dianjurkan untuk kita lakukan ketika kita berdoa. Okey. Kemudian doa, ketika kita berdoa, perlulah kita tadah tangan. Tadah tangan. Tadi kan tengok gambar yang saya tunjuk tadi, macam mana dia berdoa dengan keadaan tangan ditadah supaya doa itu diperkenankan. Seterusnya, ketika berdoa kita hendaklah memberi tumpuan yang penuh kepada doa kita. Maknanya beri perhatian penuh kepada doa kita. Kita nak minta apa dengan Allah, itu yang kita tumpukan. Kita nak minta kita diberi ilmu yang manfaat. Jadi kita beri perhatianlah supaya kita menyebut ataupun kita berdoa itu dengan sepenuh perhatian kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kemudian mula dengan pujiannya. Sebelum kita berdoa, untuk memulakan doa, kita kena memuji Allah.
mulakan dengan pujian. Okey, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Alhamdulillah itu segala pujian. Jadi itu antara contoh doa yang mengandungi pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, seterusnya berselawat. Tadi Ustazah ada sebutkan. Selepas kita memuji Allah, kita berselawat ke atas junjungan besar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, iaitu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ataupun selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi kita, boleh. Itu bentuk selawat. Jadi yang perlu ada dalam doa kita, berselawat perlu ada. Kemudian kita berdoa bukan dengan menyaringkan suara, ya. Kita nak memohon Allah perkenankan doa kita ni, kita dengan menggunakan nada suara yang rendah. Kita merayu kepada Allah. Kita berdoa dengan suara yang mendayu-dayu. Sebab apa? Kita nak memohon daripada Allah agar Allah kurniakan apa yang kita nak. Betul kan? Okey, seterusnya berdoalah dengan penuh keyakinan. Kita berdoa tu seolah-olah apa yang kita doa tu Allah bagi. Kita doa kepada Allah dengan penuh keyakinan. Itulah yang kita minta dengan Allah. Dan itulah yang kita mengharapkan Allah perkenankan doa kita. Seterusnya, berdoa hendaklah dalam keadaan tenang dan tertib. Bukan dalam keadaan tergopoh-gapah. Bukan dalam keadaan kelang kabut. Nak ke sana, nak ke sini, nak berdoa. Tak boleh lah. Jadi kita ikut berdoa dalam keadaan tenang dan ikut urutan, ikut cara yang lebih tertib, tersusun, agar doa kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang terakhir, setelah kita berdoa, maka ucaplah kalimah amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Ataupun dah habis berdoa, kita berdoa amin. Habis kan? Itu adalah tata tertib ataupun tata cara kita berdoa agar doa kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Murid-murid, setelah kita tahu tata caranya, kita nak tahu pula kenapa kita dituntut atau berdoa ni. Kenapa ya? Apa kebaikan dia? Apa kepentingan dia, kan? Okey, jom hari ni kita tengok kepentingan mengamalkan adab berdoa. Kenapa kita disuruh supaya menjaga adab berdoa? Apa kepentingannya? Supaya doa kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, agar permintaan yang kita nak tu dimakbulkan, ataupun Allah bagi apa yang kita minta. Sebab itulah kita kena amal adab. Kita kena jaga adab. Supaya apa? Supaya apa yang kita nak, apa yang kita minta tu diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, memupuk peribadi, menjaga kebersihan dan kesucian diri. Ya, ketika kita hendak berdoa, kita jaga tubuh badan kita, kita jaga diri kita, supaya kita berada dalam keadaan bersih, supaya kita berada dalam keadaan suci, tidak dalam keadaan berhadas, tidak dalam keadaan tubuh badan kita kotor, kita nak berdoa, tidak. Tapi kita hendaklah berdoa dalam keadaan bersih dan suci. Sebab tu dikatakan memupuk peribadi, menjaga kebersihan dan kesucian diri. Kemudian membentuk sikap berusaha. Kita disuruh berusaha seolah-olah kita akan hidup sepanjang masa. Kemudian doa ni adalah satu daripada bentuk usaha kita. Kita berusaha agar Allah terima apa yang kita nak, agar Allah bagi permintaan kita. Jadi usaha, maknanya doa ni adalah penyambung antara manusia dengan Allah. Jadi itu kata membentuk sikap berusaha. Kita berusahalah minta dengan Allah apa yang kita nak. Betul kan? Okey.
Baiklah murid-murid, setelah kita mempelajari banyak perkara berkaitan dengan doa tadi, marilah sama-sama kita tengok ataupun kita hayati apakah info-info penting yang boleh kita ambil daripada pelajaran perkenankan doaku ini. Okey, kita lihat ya nilai yang boleh kita ambil sebagai pengajaran, sebagai intibar, sebagai panduan kita. Apa nilainya? Iaitu berdoa sebenarnya mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan berdoa inilah kita lebih dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi doa adalah perantara antara hamba dengan pencipta, sama itu antara manusia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian rumusan yang dapat kita perolehi daripada pelajaran yang kita dah belajar pada hari ini ialah kita hendaklah beradab ketika berdoa. Maknanya kita diseru, kita diminta supaya berdoa dalam keadaan yang beradab. Kita kena jagalah, kena doa ikut adab dia, ikut tata caranya. Okey. Seterusnya info yang lain yang dapat kita ambil daripada tajuk ini iaitu doa sebenarnya adalah untuk mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat. Doa ni adalah cara ataupun satu perkara permohonan kita untuk mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat. Okey, apa dia doa yang famous ni untuk mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat? Iaitu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Doa ni sebenarnya diambil daripada Al-Quran dalam surah Al-Baqarah. Jadi dalam surah Al-Baqarah ada doa seperti ini dinyatakan agar ia menjadi panduan kepada kita semua. Baiklah murid-murid, setelah kita mengetahui banyak perkara berkaitan dengan doa, jadi apa yang Ustazah nak tegaskan di sini ialah marilah sama-sama kita mengaplikasikan adab-adab berdoa dalam kehidupan kita harian supaya apa? Supaya doa kita diperkenankan dan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai di sini saja dulu ilmu yang ingin Ustazah kongsi pada hari ini, sehingga berjumpa lagi insya-Allah di masa akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.